pasaran, dinamik yen jadi semalam kita dah mula sentuh mengenai sistem pengagihan, sistem pemetaan berdasarkan dinamik apa itu dinamik pasaran? dinamik pasaran adalah faktor yang menggerakkan pasaran, di mana kita melihat kepada banyak benda, ekonomi ke perniagaan ke, jadi kalau ekonomi kita lihat cost supply demand, harga kuantiti of course eh uh, polisi kerajaan itulah faktor yang menggerakkan sentimen peniaga penggubal polisi siapa kerajaan apa janji pilihan raya ni saya baca satu nota yang saya tulis 2018 ya eh? apabila kita ada pada waktu tu keraja kerajaan PH uh, apa uh, bermula 2018 ni eh? uh, apa mengenai tiga tiga elemen dalam ekonomi kita ada pasaran tu sendiri, kita ada penggubal polisi dan juga kita ada masyarakat, pengguna lah. Ha, seronok pula saya baca nota lama. <laughs> ok, uh, pasaran kewangan. Kita ada empat cara kaedah analisa. Anda menggunakan analisa fundamental, sentiment, intermarket ataupun technical. Basically the best kalau tanya saya adalah technical. Sebabnya kita nampak Okay. Kita boleh argue bahawa valuation ni contohnya fair value. Uh, dia ni guna cara ni. Dia ni guna cara ni. Dia ni guna formula yang ni. Siapa yang betul? Semua betul. Asalkan anda menggunakan benda berulang yang anda faham apa anda buat dan anda faham bila dia salah. Jangan tahu betul dia. Ya? <laughs> uh, yang penting dalam trading sebenarnya adalah dalam analisa adalah sebenarnya bukan hanya tahu kita betul Kita kena tahu Kita salah Bila kita salah Kita tak ada nak lawan-lawan Oh aku salah ni ah ha, itu dia Habis Trade seterusnya ha, Tak adanya Aku salah Habis ekon aku Itu Itu adalah Ayat orang berjudi Itu bukan ayat orang trading Faham Sebabnya anda letak all in Semua habis-habis Dah berhenti Tunggu ada duit lagi Tak ada bezanya dengan bila ada duit aku singgah kedai nombor Tak ada duit aku tak singgah Sama ha. Harap terasa eh, Saya minta yang buat macam tu Harap saya nak anda terasa Bentilah saya Marahlah Saya suka <gulis> Saya nak anda dengar sekarang Daripada dengar berulang-ulang kali buat benda sama ha. Ha. Lagilah pada sebenarnya Itu ayat orang berjudi balas dendam, recover itu itu ayat balas dendam lah recovery, balas dendam tu faktor judi, itu je uh, saya saya nak anda dengar dan marah uh, apalah XM ni ambil Zul yang suka kutuk orang, ya, saya kutuk orang berjudi, uh, kita tak uh, mengotorkan bidang ini saya nak, saya nak, kalau boleh orang macam ni jangan tit, kotor uh, kotor industri kita, biar berubahlah itu bukan cara trading nah, itu bukan kaedah trading wassalam so buat benda yang anda nampak uh, paling simple bagi saya anda uh, fundamental betul ke betul sentimen betul ke betul intermarket betul ke betul technical betul ke betul asalkan anda ada satu model pasaran ekonomi kami kazin ha, biasa. ok So, um, apa uh, Fahamkan mas, pa, pasaran simple dia Nak faham fundamental Apakah faktor yang meningkatkan Ataupun mengurangkan kecairan pasaran eh, Polisi monetary Geopolitik even uh, uh, Polisi fiscal uh, Itu semua kecairan pasaran Kurang Government kurangkan tax Duit lebih banyak Government naikkan tax Itu adalah polisi yang Uh, apa akan akan boleh menurunkan aktiviti ekonomi simple dia rate naik itu akan akan perniagaan jadi mahal meminjam jadi mahal itu kecairan liquidity eh nak matching buyer and seller senang ke tak ha, sistem rangka dia tak ada fundamental tak cantik negara tu market dia tak besar itu fundamental kecairan tak banyak pelabur tak banyak itu je itu fundamental sentimen perasaan. News tu fundamental ke sentimen? News tu sentimen. Tak adanya berita fundamental. Oh, minggu ni kita ada berita fundamental FOMC. Bukan. Kadang-kadang <laughs> saya dengar komen orang kadang-kadang ikut TikTok tengah malam kan. Kita dengar kita malam, uh, malam ni ada news fundamental. There is no such thing as news fundamental. Dia ada news itu adalah sentiment. Faham tak? There is no such thing as news fundamental. <laughs> Teronok pula dengar. Dia bukannya news fundamental. Ah ha, News adalah news. News sentiment. Sentiment. Ke arah news tu membentuk perasaan. Maklumat keluar. Polisi. Itu fundamental. Itu baru fundamental There is no such thing as news fundamental Hai Asa nak masuk je live orang Kadang-kadang suka dengar There is no such thing as news fundamental News sentiasa sentiment ha, Faham kan yang itu News sentiasa sentiment Polisi dibuat Itu fundamental Boleh mempengaruhi kecairan tak ha, Itu adalah ni Ha so arah news tu membentuk perasaan bimbang NFP ah itu menyebabkan orang start tak beli saham contohnya tunggu news dulu ah itu dikenali macam tu itu adalah sentimen tak ada such as news fundamental kita ada berita fundamental apa berita fundamental tak ada there is no such thing as berita fundamental FOMC tu fundamental ke sentiment meeting tu uh, membincangkan polisi ke arah meeting tu maklumat tu sentiment bila dia bila dia membuat keputusan itu keputusan yang boleh memberi kecairan itu adalah tindakan yang mempengaruhi fundamental itu dia <laughs> There is no such thing as news fundamental. Tolong-tolong siapa rajin uh, masuk ni, masuk orang te, uh, jangan jangan tengok live uh, PM tepi. Jangan kadang-kadang uh, <laughs> saya bukan apa kadang-kadang saya tegur, takut saya tegur orang kecil hati. Mungkin anda kawan anda ada tegur baik baiklah. Uh, Okey, yang kita lihat adalah kolasi instrument kita lihat kepada Fibonacci ni kita cerita semalam dan jumlah series structure basic dia simple kita letakkan instrumen dalam kumpulan masing-masing ya yeah? dan kita faham berkaitan contohnya bila kita melihat kepada dolar yang tengah trending kita akan dapati uh, yen dan juga uh, apa kita akan dapati indeks tak trending dia boleh naik dia boleh turun dolar kuat boleh tak indeks naik boleh ha, boleh yang tak bolehnya adalah bila ada indeks yang sedang momentum Kita letakkan 1618 sebagai okay, momentum uh, apa, Yen pair Membuat momentum arah berbeza Itu yang tak boleh Lain-lain boleh <laughs> Okay Jadi dolar adalah basically Fundamental uh, uh, Kada faedah Uh, kecairan pasaran liquidity liquidity global liquidity uh, uh, bank pusat uh, apa apa yang dibuat kadang-kadang bila mata wang jatuh uh, satu bank pusat negara tu cuba menstabilkan mata wang dengan membeli balik mata wang dia kan uh, dengan menjual reserve uh, bila dia menjual reserve antara reserve dia adalah gold dan juga uh, dollar uh, bila dia habis dollar dia habis aset dia dia tak liquid ha, faham? Ha, dia tak ada kecairan dia tak dapat nak, nak kawal ataupun stabilkan ekonomi ha, itulah lola boleh? tak faham? faham ha, <laughs> uh, yen, yen pula sentimen ha, uh, yen adalah uh, perasaan mood, feeling market bila ada sentimen yang kuat dalam pasaran bimbang, suka, duka uh, jatuh ekonomi berita apa-apa yen dan kita ada rhythm biasa pasaran, biasa-biasa dinamik tetap. Eh? Uh, dollar, dollar pay, yen pay, index dan commodity bergerak arah yang sama. Itu natural rhythm. Okey. Uh, dinamik yen. Dinamik yen terbagi kepada dua. Uh, negatif yen. Maksudnya kita ada sentimen yang negatif. Ini waktunya bila kita dapati... Uh, apa, sorry negatif uh, sentimen yang positif ini adalah bila kita dapati indeks bergerak ke atas nama lain dia adalah indeks dinamik eh. itu indeks dinamik patangan yen motif ke atas uh, dolar mendatar arah pergerakan dolar bergantung kepada momentum eh, uh, UJ dan yen pair yang lain kalau UJ lebih boleh tak indeks naik ke atas yen apa Uh, yen, dollar pair naik Turun ke bawah Boleh? Kalau UJ bergerak lebih laju Daripada EJ uh, EU ke bawah Tapi dia tak trend Dia lebih sideway Ataupun impasif biasa Dan sebaliknya Positifian itu adalah risk Yang atas tu risk on Bawah tu risk off uh, Pada waktu ni gold contohnya Positifian gold naik Ni risk, risk off lah, risk off. Okey, jadi ini dia punya shortcut saya dah letakkan. Uh, di mana bila kita melihat kepada indeks, uh, kepada kepada yen dynamic, okey, ini adalah tiga jenis struktur yang anda nak lukis dekat indeks. Adakah anda melihat lanjutan lekuk tiga daripada satu? ataupun A ataupun C. Tiga of tiga ataupun tiga daripada lima. Dekat indeks, eh, dia berlaku dalam dalam struktur ini. Ataupun pasangan yen. Ha, ini adalah uh, lanjutan untuk sama dengan inilah indeks. Manakala dolar, lazimnya dia lebih mendatar sama ada diagonal ataupun impas biasa Ataupun korektif. Ha, dia tak buat motif. Dia tak boleh tiga-tiga motif okay. Kalau tak UJ tu jadi Jadi cat garisan ke kanan <laughs> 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 Tak ada, dia tak jalan Macam mana tu okay. uh, Faham index, index buat benda ni Kalau kita lukiskan kadang, kadang saya nampak orang buat projection kan Index buat macam ni Ini buat lekuk tiga okay. Lepas tu dia lukis Err uh, apa dia dia lukis EU contoh eh, EJ contohnya macam ni dia lukis UJ ha, UJ ok masih ok ke atas masalahnya kan dia lukis EU ha, tengok lah eh, level macam ni okey ini adalah US 500 ini UJ Okay. Ini UJ. Ini adalah uh, apa dia? Adalah EJ. Okay. Soalan dia. Melihat momentum dua ni di mana ini adalah sama dengan di kawasan ni. Okay. EJ apa pegangannya? UJ. IU. EU. IU EU bergerak dia pula. Eh ikutkan sini. UJ lebih kuat daripada EJ. Jadi IU boleh bergerak ke bawah. Di sini dia sedang buat break ke bawah. Tapi dia tak trend, dia tak trend macam ni. Ah ha, tak. Yeah, so dia lebih kurang UJ dengan EU EJ ni lebih kurang jadi dia akan lebih sideway faham dia tak dapat dia tak adalah sini tiba-tiba trend ke atas so tak, tak ada so UJ U, US dollar lebih kuat daripada EJ pada waktu ni jadi EU boleh sideway ke bawah ha. tapi lazimnya dia dalam 3 line 3 uh, lekuk ni ke bawah boleh? Ingat konsep triangular ha, Jadi benda-benda macam ni lah Bila anda dapati indeks sedang buat motif ha, Ni lazimnya bersama Kelaziman lazim Kita cuba samakan sebelah kanan kan ha, Jadi kalau ini buat correction Bergantung Kalau correction dekat sini kecil Ini meneruskan pergerakan ke bawah Kalau pergerakan correction kat sini betul Sini menerus, meneruskan pergerakan ke atas Itu dia. EJ itu adalah Euro US Dollar darab dengan US Dollar JPY. Anda tak dapat lari daripada dia. <laughs> Sebenarnya kontrak EJ, kontrak GJ tak banyak. Ha. Kalau saya nak beli Euro JPY okay, dan saya dapati dalam actual market dia tak banyak. Jadi cara dia adalah saya nak beli eh. Saya beli Euro US Dollar Okay Dan saya Sell Apa uh, Dan saya uh, Buy UJ Then saya akan dapat Euro JPY Saya buy Euro US Dollar, saya buy US Dollar JPY. Effectively saya sedang sell yen, saya sedang buy Euro selling US Dollar. Jadi kita kita uh, ini dibuy, ini akan di sell balik ke sini. Jadi dia jadi EJ Konsep triangle. Okay, jadi basically yen dynamic adalah risk on risk off gold ke atas itu adalah kita punya sesi XM ni cuti bila sebenarnya kita tak ada cuti tapi untuk instructor kita akan ada off pada Christmas ya. Aa, sampai ni nanti akan diumumkan oleh host ya. Aa, host tapi kita ada sesi macam biasa saya dapat video dia Aa, lihat video dia sebab saya senang sikit saya boleh keep kepada topik saya ni, masalahnya dia nampak orang, dia cerita lain Topik dah ada Lepas tu orang tanya, dia pergi tempat lain Jadi bila saya buat video Suatu saya susah nak buat video Sebabnya, apa dia Saya susah nak berhenti tu dah pandai Letak jam depan mata Baru dah dapat nak berhenti Okay, kita Rehat sekejap Nanti host akan umum Tanya waktu, waktu sesi host lah bila kita uh, ni tapi ada video yang kita akan post uh, video baru uh, ikut dia basically topik-topik ini